Report. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Fahrizan binti Muhammad Kasiban akan mengajar awak modul 2 iaitu komputer, hardware dan software. Dalam modul 2 ni kita terdapat 6 LA. LA pertama adalah prepare PC component. Okey, prepare PC component ni sebenarnya kita akan belajar tentang kita nak cara-cara sebelum kita pasang PC. Apa yang kita perlukan? Kita mesti kenal dulu peralatan di dalam CPU. Betul. Yang kedua, tools yang kita akan gunakan semasa memasang PC. Okey, LA kedua adalah assemble PC component. Bagi LA2 ni pula, kita akan pasang PC. Setelah awak kenal perkakasan komponen komputer, kita akan pasang PC. Okey, LA ketiga adalah install operating system. Okey, install operating system ni awak dikenalkan untuk install OS dalam kita punya PC yang awak dah siap pasang. Contohnya kita akan buka BIOS. Macam mana kita nak buka BIOS? Kita perlu install driver USB, kita perlu install driver motherboard dan sebagainya. LA4 pula kita akan install komputer peripheral, iaitu perkakasan tambahan. Bagi install komputer peripheral ni adalah perkakasan tambahan yang kita perlukan semasa pemasangan komputer. Apa yang kita perlukan sebenarnya perkakasan tambahan? Seperti kabel, VGA, ataupun kita nak install scanner. Kadang-kadang kita nak pakai scanner kan, ataupun kita nak install printer. Of course lah, bila kita buat kerja kita perlukan printer. Bila kita dah buat kerja, kita nak jadikan dia sebagai hard copy. LA5 adalah perform functionality. Bila kita dah dapat semua tu, kita nak check function ke tidak kita punya komputer. Kemudian yang ke-6 adalah prepare report. Untuk report ni, apa yang kita dah buat daripada awal lagi, tools yang kita pakai sampailah habis, itu yang report yang kita akan buat. Okey, yang pertama sekali apa yang saya nak ajar adalah pengenalan kepada teknologi maklumat dan komputer rangkaian. Okey, pada mula-mula ni saya akan ajar awak tentang perbezaan antara sistem dan teknologi komputer rangkaian. Kita kena tahu beza antara sistem dan rangkaian. Sebab apa? Dua ni adalah berbeza. Kalau kita sebut tentang IT kan, zaman sekarang orang cakap IT. Tapi orang faham tak sebenarnya IT ni ada dua, sistem dan teknologi rangkaian. Kadang-kadang bila kita pergi mana-mana kita belajar IT, belajarlah buat program apa semua. Sebenarnya macam dekat rangkaian pun kita sekarang kita belajar program, tapi kita tak macam sistem. Sistem dia akan belajar macam-macam program yang dia boleh buat lah. Contohnya kadang-kadang kalau perasan dekat kedai kan, kita ada barcode scanner kan, itu sistem. Sistem boleh buat. Tapi macam kita rangkaian, kita lebih kepada pasang PC, wireless, kabel, yang tu kita akan buat. Okey, sistem maklumat ia adalah merupakan gabungan daripada beberapa elemen untuk mengumpul, memproses, menyimpan dan mengakhirkan maklumat bagi membantu dalam proses pembuatan keputusan. Elemen tersebut ialah manusia, prosedur, perisian, perkakasan data dan rangkaian. Okay. Teknologi maklumat adalah merujuk kepada aspek teknikal teknologi dalam sistem maklumat. Ia adalah merupakan subsistem kepada sistem. Ia merangkumi elemen seperti perkakasan, perisian, pengkalan data, rangkaian dan lain-lain peranti komputer. Ia tidak melibatkan elemen manusia atau prosedur. Selalunya istilah IS dan IT sering digunakan secara bersama. Contoh macam kita cakap dia selalu guna secara bersama ni sebab apa tahu? Sebab untuk teknologi rangkaian kita pasang PC, betul. Tapi untuk sistem kita perlukan PC untuk membangunkan sistem. Itu yang kita sering kali cakap dia bergerak secara bersama. Okey, komponen sistem maklumat ada 3, iaitu manusia, perkakasan dan perisian.
Okey, manusia ni terdiri daripada kumpulan pakar iaitu juru analisis sistem, pengatur cara dan pengurus penggalan data, iaitu kumpulan bukan pakar, iaitu pengguna biasa. Pervisian dikenali juga sebagai atur cara. Ia merupakan suruhan yang memberitahu komputer bagaimana untuk memproses data dalam bentuk yang dikehendaki. Terdapat dua perisian utama dalam sistem komputer, iaitu perisian sistem dan perisian aplikasi. Apa itu perisian sistem? Perisian sistem adalah program yang membantu komputer mengawal dan mengurus operasi komputer dan perkakasannya. Ia menjadi perantara untuk pengguna, atur cara, aplikasi dan perkakasan untuk berinteraksi. Lepas tu ada pula 4 jenis atur cara. Yang pertama adalah sistem pengendalian, kedua utility, yang ketiga pemacu peranti dan yang keempat adalah penterjemah bahasa. Apa tu sistem pengendalian pula? Ia adalah merupakan satu set program yang mengandungi arahan untuk mengkoordinasikan aktiviti-aktiviti yang membabitkan sumber dan perkakasan komputer. Setiap komputer mempunyai sistem pengendali yang berfungsi untuk menguruskan sumber, antara sistem GUI, membolehkan pengguna berinteraksi dengan sistem dengan perisian menerusi teks, grafik dan imej visual seperti ikon, menjalankan aplikasi dan menyokong fungsi berbilang tugas. Antara jenis sistem pengendali yang banyak digunakan kini adalah Windows, digunakan dalam mikrokomputer Intel, bermula daripada Windows 3.1 hingga XP. Sekarang ni pun Windows dah sampai Windows 10. Kita ada Windows 7, Windows 10. Okey, kemudian yang kedua adalah Mac OS. Dikenali untuk direka untuk komputer Macintosh. Unix, sistem operasi berbilang tugas yang diperkenalkan pada tahun 70-an. Direka bentuk untuk persekitaran rangkaian mini komputer. Banyak digunakan dalam sistem server. Okey, Linux pula. Linux ni lebih kepada program dan awak akan belajar lebih terperinci masa awak semester 3. Okay, open source. Utility, atur cara yang dibangunkan untuk membantu pengendali komputer, perkakasan dan program-program. Ia membantu pengguna melakukan penyelenggaraan terutamanya sekiranya berlaku masalah. Okey, 5 atur cara utility yang penting ialah mengesan ralat, antivirus, menghapuskan fail atau aplikasi, membuat salinan sekiranya fail hilang atau rosak, memampatkan fail. Ada utility yang berbentuk Windows dan himpunan seperti McAfee ataupun Norton System Work. Yang ni lebih kepada antivirus lah. Okey, apa tu perisian aplikasi? Perisian pengguna akhir. Terdapat 2 jenis, iaitu aplikasi am dan aplikasi khusus. Aplikasi am bermaksud aplikasi yang direka untuk semua orang, tidak kira apa bidang tugas, untuk melakukan tugas-tugas yang lazim. Contohnya web browser, perisian pemprosesan perkataan, hamparan kerja, penggunaan penggalan data dan persembahan grafik. Yang ni lebih kepada Office. Perisian penggalan data ni maksudnya kita akan sering menggunakan aplikasi Office. Contohnya seperti Office, Word, Excel, PowerPoint. Contoh PowerPoint yang senang macam sekarang lah yang saya guna ni, bentuk PowerPoint. Macam Excel, kalau macam matematik kita nak senang kira, kita pakai Excel. Okey, aplikasi yang khusus pula bermaksud aplikasi tersebut digunakan untuk bidang tertentu. Sistem maklumat perakanan, sistem maklumat perubatan dan sistem maklumat kewangan. Yang ni lebih kepada kalau kita biasa tengok accountant ke, ataupun kalau awak boleh tengok, saya bagi contoh yang sama jugalah. Kalau dekat cashier kan, kita ada dah barcode, kita boleh scan kan. Senang. So tak perlu lagi lah kita nak kena type berapa harga, nak kena type jumlah berapa, tak perlu lagi kan. So bila dah scan, kita boleh tengok berapa jumlah, orang tu bagi berapa masuk, kita perlu pulangkan balik baki. Sekarang banyak aplikasi yang khusus ni, banyak dah menyenangkan kerja manusia sekarang ni. Kita tak perlu lagi nak fikir, cuma
kita perlukan keluarkan sedikit duit lah untuk dapatkan aplikasi yang khusus macam ni kan. Contohnya macam selalunya kalau macam dekat kedai biasa kita tengok 7E, takkan dia ada 7E ke Speedmart ke, mungkin dia ada hire orang untuk buatkan satu sistem untuk kedai dia, betul. So dia akan bayar lah benda tu. Okey, perkakasan. Kita akan belajar tentang perkakasan komputer. Okey, komponen sistem komputer, mula-mula jenis-jenis komputer lah. Apa dalam komputer kita ada beberapa sistem, iaitu unit sistem, peranti input, peranti output dan storan. Okey, komputer merupakan peranti elektronik yang boleh menerima input, memproses data dan menghasilkan maklumat. Yang tu kalau kita faham apa maksud komputer tu. Komputer tu dia adalah peranti elektronik. Dia boleh terima input, dia boleh proses data dan boleh menghasilkan maklumat. Itu tugas komputer tu sebenarnya. Okey, terdapat 5 jenis sistem komputer yang utama, iaitu superkomputer, kerangka utama ataupun kita boleh panggil dia mainframe, mini komputer, komputer peribadi dan stesen kerja, workstation, dan komputer dan peralatan mudah alih. Jenis-jenis komputer. Okey, apa yang dimasukkan dengan superkomputer? Kita tengok tadi kan jenis-jenis komputer, saya dah senaraikan beberapa jenis superkomputer tu kan, jenis-jenis komputer. Sekarang kita nak terangkan lagi apa maksud superkomputer tu. Superkomputer adalah komputer yang paling berkuasa, dia paling berkuasa, berkapasiti tinggi dan digunakan oleh organisasi besar, contohnya seperti NASA. Kita tahu NASA apa kerja dia? NASA ni apa kerja dia? So dia memang memerlukan komputer yang paling berkuasa tinggi, berkapasiti tinggi, supaya dia dapat menghasilkan apa yang dia dapat proses data. Apa yang kita input dalam tu kita masukkan, dapat proses data, kita dapat simpan data, mungkin dia ada storage yang besar kan. Sebab tu dia memerlukan komputer yang paling berkuasa. Sebab itulah orang NASA menggunakan, orang yang kerja kat NASA ni dia memerlukan superkomputer. Okey, kerangka utama iaitu mainframe. Ia merupakan komputer yang besar yang memerlukan bilik yang besar. Okey, kuasanya kurang daripada superkomputer tetapi mempunyai keupayaan memproses dengan laju dan menyimpan data yang banyak. Contohnya syarikat insurans menggunakan untuk proses berjuta polisi insurans. So, ini pun sama macam superkomputer, cuma dia kurang sikit dia punya spek. Tapi masih lagi dia masih juga besar, supaya untuk dia memproses data dengan laju dan dapat simpan data dengan banyak. Contoh dia bagi syarikat insurans. Syarikat insurans kan sekarang ni ramai dah orang jual insurans. So kebanyakan rakyat Malaysia ni memang mempunyai insurans, betul tak? So memang dia perlukan berapa ramai rakyat Malaysia. So dia perlukan komputer yang besar dan dapat proses dengan laju dan menyimpan data yang banyak, supaya semua polisi customer dia boleh simpan kat situ dan tak hilang. Tu sebabnya dia perlukan kerangka utama. Okey, seterusnya mini komputer. Mini komputer ni dia bersaiz sederhana, iaitu meja pejabat. Ia sering digunakan di universiti, kilang dan mahkamah kajian. Contohnya kita boleh tengok yang menggunakan mini komputer ni adalah Jabatan Pengeluaran, menggunakan untuk mengawasi proses penghilangan dan operasi pemasangan barang. Okey, seterusnya komputer peribadi dan stesen kerja atau workstation. Bersaiz sederhana dan boleh diletakkan di meja, mempunyai kuasa memproses matematik dan grafik yang tinggi, boleh laksanakan tugas yang rumit dan dengan cepat, digunakan dalam kerja saintifik, kejuruteraan dan grafik. Yang ni kalau awak tengok komputer peribadi tu adalah lebih kurang macam laptop. Sekarang ni mana-mana rata-rata laptop tu adalah keperluan sebenarnya. Dia senang, awak boleh bawa dia ke mana-mana awak nak pergi. Contohnya kalau sekarang lah, kalau awak ada kan, walaupun kita dekat makmal kita dah ada PC, bila awak guna laptop awak, maknanya bila ada homework yang perlu diselesaikan, awak boleh guna kat sini, awak boleh guna kat hostel. Tu adalah keperluan sekarang untuk student. Tapi kalau siapa yang tak ada masalah. Kita boleh guna juga pada
di makmal. Macam workstation pula, stesen kerja awak boleh tengok macam dekat meja saya tu kita boleh panggil workstation lah. Dia besar yang kita boleh letak dekat meja kita. Maknanya dia boleh buat macam-macam kerja office, tapi cuma spek dia lebih rendah daripada yang lain-lain lah. Sebab sekadar kalau kadang-kadang macam kita orang pengajar, just kadang-kadang nak pakai untuk mengajar, menyiapkan awak punya tugasan, isi markah dekat dalam sistem TMS. Tapi kita boleh pakai dalam yang spek yang tak berapa tinggi pun boleh, tapi nak juga keperluan tu nak pakai tinggi. Sebabnya kadang-kadang kita ada program macam C++, Linux, nak kena pakai program yang tinggi jugalah. Itu yang kita boleh panggil stesen kerja. Awak boleh tengok dekat bilik pengajar tu, macam saya punya PC tu, kita boleh panggil stesen kerja lah. Komputer dan peralatan mudah alih paling banyak digunakan pada masa ini termasuklah komputer buku, notebook, tablet PC, pembantu digital peribadi, PDA dan smartphone. Mempunyai keupayaan memproses seperti keupayaan kebanggaan utama pada tahun 80-an, dan keupayaan ini semakin meningkat. Yang ni sebenarnya dah banyak, sekarang pun dah banyak dah teknologi macam ni. Macam smartphone kita pun kita dah boleh install Office, dah boleh PDF, dah macam-macam kita dah boleh guna, yang sangat mudah lah mana-mana kita nak akses. Lepas tu dalam kita punya kadang-kadang kita kan boleh boleh simpan data yang kita kerja dekat office, kita boleh simpan dekat handphone kita, asalkan kita punya handphone tu dia punya storage dia besar lah kan. So kita boleh simpan kat situ. Sekarang dah teknologi memang makin cepat lah. So benda macam ni, teknologi memang laju. Komputer, peralatan mudah ni cukuplah kalau kita tengok telefon kan, smartphone, tak ada berapa hari lagi dah keluar lagi teknologi baru, ataupun sebulan kemudian dah keluar lagi teknologi baru. Dia memang, kalau ni memang terlalu cepat sangat dia berjalan lah smartphone ni. So kebanyakan dia memang, orang kata smartphone ni dah macam laptop. Dia bukan lagi dia dah menjadi keperluan pada semua orang. Kadang-kadang saya tengok anak saya pun yang tengah 2 pun dah keperluan dah. Saya tengok macam laptop dah jadi keperluan dah, handphone tu macam dah jadi keperluan dah. Sekarang ni macam public phone pun dah tak ada sangat dah. Sekarang kita susah nak tengok kan. Tambah-tambah yang anak-anak yang sekolah asrama, memang susah kita nak telefon, kita nak berhubung dengan diorang kan. So memang handphone tu memang, smartphone tu memang keperluan lah sekarang. Untuk perbezaan antara information untuk sistem dengan teknologi rangkaian ni dah habis. Saya harap awak semua faham lah. Saya ada keselit tentang komponen komputer tadi sikit untuk pengenalan awal lah. Cuma yang penting awak semua tahu apa yang kita beza antara sistem dengan teknologi komputer rangkaian. Biasanya kadang-kadang kan setengah pelajar dia tak faham tau. Dia ingat kadang-kadang setengahnya dia masuk, contohnya sistem, dia datang belajar tengok sistem kan, kemudian dia tanya, kenapa kita tak ada belajar program pun, kenapa kita nak ataupun dia ingat kita ada belajar macam multimedia, ada grafik semua kan. Kadang-kadang dia salah faham kat situ tau. Dia ingat bila nama je IT, dia akan belajar macam-macam. Dia akan belajar program, dia akan ajar macam mana kita nak buat satu program, kita akan belajar grafik. Sebenarnya ramai yang student yang saya dah mengajar dah agak lama kan, ramai juga yang student tanya benda tu kepada saya tau. Sebenarnya jangan salah faham. Sebenarnya yang teknologi rangkaian ni, itulah macam saya cakap tadilah, yang saya cerita tadilah, komputer rangkaian lebih kepada kita pasang PC. Memang kita ada belajar program, memang tak dinafikan kita ada belajar program, tapi program tu terlampau sikit, tak banyak.
Tak macam yang kita belajar sistem. Macam saya cakap tadi, mungkin kita boleh buat satu sistem, kita boleh bina satu sistem. Kita tak banyak macam tu. Mungkin student rangkaian, kita ada kelebihannya kat situ. Kalau student rajin explore benda tu, mungkin dia boleh jugalah nak buat present sendiri, tapi yang mudah lah. Dia tak macam yang belajar sistem lah. Belajar sistem memang dia akan belajar banyak untuk yang present kan. Macam kita lebih kepada macam saya cakap tadi, kita lebih kepada nak macam mana kita nak dapatkan internet. Sama ada kita guna wifi, kita guna cabling, ataupun kita belajar macam mana kita nak pasang PC. Macam sistem, dia tak belajar benda tu. Dia belajar sistem, dia cuma belajar dalaman software tu saja dia akan belajar. Dia tak ada belajar pasang PC. Macam kita ada kelebihan kat situ. So saya harap pelajar-pelajar dapat bezakan antara teknologi komputer rangkaian dan teknologi sistem. Sebentar lagi saya akan bagi kerja, tugasan, dan pelajar-pelajar boleh buat. Sekian, terima kasih. Sebelum menamatkan kelas, kita akan menonton satu video supaya awak lebih faham tentang perbezaan tentang sistem dan rangkaian. Selamat menonton. Hey, this is Digital by Computing. Today we're going to be talking about the differences between a systems engineer and a network engineer. So my name is Emilio. I work in the IT industry and I absolutely love it. And we're talking about systems and network engineers. What are the differences? Let's define each of those and then really just talk about the differences between each. Generally, a systems engineer is going to be somebody who's going to be looking after IT systems. So they could be responsible for looking after servers, after things like virtualization. They could be looking after storage, SAN and NAS devices. Essentially, they're going to be a level 3 IT engineer. So we have defined these in different videos, but generally a level 1 and a level 2 engineer, or a support engineer, or something similar to that, are the people who are going to be looking after the standard desktops, going out and fixing things, installing new software, receiving calls to reset passwords, those sort of things. Then you move into the level 3 space, which is generally a systems person getting involved in the server space, in the comms cabinets, in the server cabinets, something similar to what's like here behind me. Maybe racking equipment, configuring equipment, working, as I said, with virtualization, so working with things such as VMware, going in and building virtual servers, decommissioning virtual servers, migrating virtual servers over. If they have a responsibility around looking after storage, going in and configuring storage area networks such as SANs, or network attached storage such as NASs, building the RAID groups, configuring the storage pools, the LUNs, the SMB shares, the NFS shares, those sort of things. They may be responsible for things such as Active Directory, going in and configuring Active Directory more from a level 3 perspective, building the domain, working with domain controllers, working with DNS, DNS servers, going in and configuring things on DHCP, those sort of things. So they're really going to be focusing on the level 3 system tasks. Now, generally, you may hear the term systems administrator and systems engineer sort of interchangeably used. Generally, the responsibilities are very similar between the two. I would see the systems admin as that first point before they move into a systems engineer. Systems admin is really just responsible for the day-to-day support of all of these systems, of all of these servers, of all of these devices on the network, making sure that they run correctly, making sure that they're healthy, checking monitoring, making sure that the endpoint protection is running correctly, those sort of things. The engineer may be more responsible around the design element, configuring things a bit more architectural, sort of thinking about how the systems are configured, how the servers are configured, those sort of things as well. Now, a systems engineer can also be used as a general term for somebody that does look after network components also.
So a systems engineer could be responsible for the network switches, the network routers, the firewalls. So there could be an element of network engineering or network administration within the title of systems administrator or systems engineer, but not always the case. Sometimes you may find this in a small organization where they may not be able to hire a systems engineer and a network engineer, so they just use the term systems engineer to encompass all of the IT engineering aspects, all of the IT administration aspects of the role. On the flip side, then you've got the network engineer. This is generally somebody, let's say in a medium, a large business, where you want to get somebody who's now specialized or focused primarily on the network side of things. So we mentioned before, a network engineer could be responsible for switch management, looking after the switches, the patching, the ports across the switches, patch panels running into different areas of the building, making sure that the switching network is configured properly, that it's set up with VLANs, set up with different subnets, etc., etc. They may be responsible for routers, for connections out to the ISPs, links out for for your internet, cross offices. If you have multiple offices, the connections between those offices, things such as firewalls, the security of the network, making sure that the firewalls are configured correctly, making sure that only the relevant traffic can come in and out of a network, between subnets, those sort of things as well. They may be responsible as well to an element around load balancing, around proxies, making sure that that is all secure and configured correctly, that the systems underneath the network can function from a load balancing perspective. So generally what I have found anyway is that most network engineers will not be involved so much from a server side of things. So they may not be responsible for looking after servers, for building servers, for designing a virtualization environment, a new VMware, a new Hyper-V environment, building some new storage devices. They may not have an element of that responsibility in their job responsibility description. But again, the terms between systems engineer and network engineer can be, bleed into one another. So there could be many network engineers that do get involved in system tasks. But then generally the difference between the two is a systems engineer is going to be looking after server infrastructure, Active Directory, the back-end services, making sure that those things are correctly configured, they're building things, they're configuring virtualization, etc. The network engineer looking after the network, looking after the security, the routing, the switching, the firewalls, those sort of things. And they're going to be working very, very closely together to achieve the same goal. So because they have bleed-in effect between the others, the roles can sort of move from one to another, and a systems guy is going to be needing to work very closely with a network guy. A network guy needs to be working very closely with a systems guy, because if a network person needs to make certain changes on a switch or on a firewall, it's going to directly have an impact on the systems person, because they could lose services. On the flip side, if a systems person needs to configure some new infrastructure, rack some new servers, they may need the network engineer to be involved to be able to give them relevant ports on a switch to let the network guy know, hey look, I need to configure these servers on these VLANs under this particular firewall traffic open. I've got two servers that need to communicate over SMB or need to ping each other. The network guy would do that on behalf of the system guy who's requesting that service. So there you go, that is my overview. I'm sure that there's things that I've missed. The roles are very broad, very diverse, have a lot of bleeding effect between the two, which I mentioned before. Love it if you commented as well. Subscribe to Digital by Computing for a whole bunch of more videos, and we'll see you next time. Okay, sekian saja daripada saya. Jangan lupa untuk buat tugasan yang telah saya berikan, 20 hingga 30 minit. Sekian, terima kasih.